Assalamualaikum, salam sejahtera Tuan-tuan dan perempuan Ok, jumpa lagi dalam video kali ni So, hari ni saya nak share kan Ok, berkenaan masalah uh, mesin basuh Ok, ni mesin basuh akak saya punya uh, Dia ada masalah Air perlahan eh Air sangat-sangat perlahan masuk lah So, jom kita check Dan kita tukar apa barang yang sepatutnya Ok, first kali ni kita test dulu lah Ok, kita check dulu balik uh, Apa masalah dia ya? Ok, jom kita tengok So, kita onkan dulu kita tunggu dia timbang dan uh, tunggu air keluarlah ah uh, biar dia timbang dulu uh, kemudian kita tengok eh air yang keluar tu uh, laju ke perlahan okey so air dia memang sangat perlahan eh uh, memang sangat lah akak saya cakap uh, dia kena kalau nak membasuh tu kena malam uh, kena biarlah satu malam uh, pagi nanti baru boleh sidai uh, sebab dia air dia sangat perlahan okey kebiasaannya masalah macam ni adalah masalah dia punya solenoid valve di bahagian air masuk. Uh, macam mana kita nak tukar dia? Uh, jom. Kita check sama-sama eh. Uh, saya dah beli dah barang dia. Uh, dah standby siap dah. Ha, ni dia eh. Silent valve yang saya katakan tu lah. Uh, itu hari saya dah cek lah. Uh, biasanya kalau masalah, masalah air tak masuk ke air perlahan ni. Uh, memang masalah silent valve yang ni eh. Uh, cuma model yang ni dia ada dua silent valve dia. Uh, kalau normal punya yang kecil punya ada satu saja eh. Uh, cuma yang ni memang heavy duty. Akak saya punya mesin basuh ni ah uh, brand panasonic ni kan uh, macam mana kita nak beli eh nak beli kat kedai payah kita beli kat Shopee je tengok apa kod dia ni uh, model number dia NAFS14G3 tu ah uh, brand panasonic kita beli di Shopee saja mesti sama punya eh ah uh, kalau modelnya macam tu ah uh, sony rupa dia harga sekitar RM50 macam tu lah. ah uh, kan uh, nak pemasangan dia senang je jom kita tengok First kali kita kena bukakan dulu skru ni aa, Saya tak pasti eh Kalau mesin basuh yang sebelum ni saya buat Memang kesemua semua skru ni saya buka lah aa, Tapi just in case yang ni kita buka je semua aa, Dia ada empat je skru eh Apa-apa model tu biasa ada empat je Dua di tepi aa, dan dua di belakang lah aa, Buka je Ok bagi kawasan ni yang ada cover ni aa, Kita just pakai test pen ke apa ke Kita congkel je keluar eh ha, Akan reveal lah skru dia aa, Kiri dan kanan ha, Biasanya dia akan tutup untuk mengelakkan air masuk lah uh, mengelakkan air masuk kan. So kita congkel je. Keluar. Ah di belakang dah tak perlu dah. Okay di belakang dah tak perlu. Ah ambil kita punya screwdriver ataupun cordless. Kita just buka je lah. buka je ke semua skru tu eh. ah bukanya skru nya kebiasaannya kalau ada yang karat eh. Contoh ada yang karat. Uh, Tuan-tuan kena paksa sikit lah. macam mesin basuh yang ni masih baik eh Walaupun dah berusia 13 tahun Ah Kakak saya pakai ni 13 tahun ha, Dia punya skru pun masih Orang oh, cakap tu tak ada karat eh uh, mungkin anti karat kot skru dia ni stainless steel lah saya rasa Aa, tapi kalau model lain biasanya saya jumpa memang dah berkarat dah ok just buka je keempat skru tu Ah, nanti kemudian nanti kita pasang semula lah lepas siap ok Ah, skru ni simpan eh Ah, kita simpan baik lah nanti hilang pula Ah, skru semua kita dah buka. Ah, kemudian kita macam ni kita nak cabut ni? Ah, sebelum tu kita buat apa? Tutup air dulu eh. Ha tutup air cabut kepala dulu. Ah ha, pastikan apa air tu kita tutup lah. Ha, kalau tak nanti menyembur eh. Dah basah nanti pula. Ha. ha. Okey tutup, kita selit dulu. Ah ha, kemudian kita offkan plug. Ah ha, buka plug. Ah ha, kemudian kita tengoklah eh macam mana kita nak buka penutup atas ni. Ah ha, okay, eh cuma untuk model ni agak mudah. Okay agak mudah eh sebab kita tak perlu buka banyak. Ha, kita cuma perlu buka apa di bahagian belakang ni saja. Maksudnya dua skru saja eh. Aa, okay, kalau tuan-tuan tengok, ah itu dia solenoid valve yang saya katakan tadi. ah kita ambil yang baru, kita tengok. Okay, kita ambil yang baru. Kita acukan dulu, kita tengok eh. ah so, sama lah eh. Alhamdulillah. Kita beli kat Shopee tadi sama. ah so, kita tengok lah dia. Dia punya lubang skru semua sama. ah cantik lah. Cuma ada dua skru saja yang melekat kat bodi. so, kita kena buka skru tu. Ha kita ambil kita punya screw driver, kita cabutkan dulu wayar-wayar ni. Ha wayar-wayar ni cabut dengan baik eh. Ha takut dah repot dengan apa nanti patah. Ha kita tengok ada dua screw je kat sini. Kemudian kita just buka aje. Okey pastikan screw tu kita tak hilangkan eh. Ha kita simpan baik. Okey kita buka perlahan. Okey supaya dia punya thread tu benang dia tak osak lah. Ha sebab dia kebanyakannya plastik eh di bawah tu. Ha screw aja yang besi. Ha yang body dia semua plastik. Okey kita bukakan dulu. Okey, dah buka. Kita simpan lah. Ah, simpan dengan baik. Dan, dan ah, kita just tarik keluar je. Uh, ah, Okey, tarik keluar saja eh. Uh, ah, sesenang. Uh, ah, tu dia. Kemudian kita ambil lah. Baru kita compare eh. Sama ke tak kan? Ah, Alhamdulillah eh. Memang sama lah. <laughs> memang sama eh. Tuan-tuan jangan risau kalau buat benda ni eh. Tak bersiko sangat. Ah, just buat sendiri je. Okey, jangan ah, panggil orang lah. Ah, mahal eh. <laughs> Okey, kemudian dia ada seal ni. Okey, dia punya getah lah. Ah, getah dia nak bagi fit. Supaya tak ada leaking. Aa, kita gantikan. Okay, kita ambil pada yang lama tu ganti pada yang baru. Okay, dan kemudian kita acukan dan tekan saja eh. Ah tekan je bagi fit-fit masuk ke dalam lubang dia. Okey, dah masuk fit tu, ah kita ikat baliklah screw dua tadi. Ah so yang ni saya rasa mesin basuh yang keempat kot saya pernah tukar benda ni. Ah semuanya orang lain punya eh. Aa, saya punya ada sekali je. Aa, ke rumah saya. Aa, yang lain semua kawan-kawan adik-beradik punya. Aa, Mak motor punya kan. Aa, itulah. So, kita ikatkan baik-baik. Kebiasaan ni memang ada dua skru je. Tuan-tuan semua je, jangan risau. Senang eh. Aa, ok, kita ikat. kemas kemas Ok, sebab dia takutlah nanti bila dia spinning ke kan, ada gegar ke apa. Nanti cabut pula. Ha, nanti cabut boleh leaking. Okey, so ikat dengan kemas lah. Okey, dah ikat kemas. Kita sambungkan balik wire ni tadi. Ah ha, soket ni eh. Kita masukkan je balik. Okey, dah siap pasang dulu. ah ha, kita test lah. Okey, kita sambungkan balik kita punya pipe-pipe. Ah ha, kemudian kita sambung. Okey, sambung semula kita punya pipe air kita. Okey, kemas. Okey, pasangkan plug on kan uh, buka pipe air penting <laughs> jangan tak buka eh tuan-tuan eh uh, tak buka memang tak keluar kan uh, kemudian kita test lah uh, kita tekan tu start aje ha tu dia tuan-tuan ha uh, nampak air air eh uh, kalau tuan-tuan nampak lah macam air terjun dah kat dalam tu saya nak tunjukkan apa dengan lebih jelas tak apa-apa clear eh <laughs> sebab apa tak boleh buka kan uh, tapi air ni memang dah banyak lah Ah, uh, tu dia kita punya selenak yang baru Okey, Alhamdulillah eh. Okey, projek kita kali ni berhasil. Ha, panggil kakak saya datang tengok. Okey, kemai seronok lagi dia eh. Okey lah kan, adik tolong kakak kan. Bagi dia happy-happy lah. Ha, ha, ha. Okey lah tuan-tuan. Ha, kemudian kita terus pasangkan cover dia balik lah. Ha, last sekali kita just pasangkan cover ni semula lah. Ha, pasang cover ni berhati-hati eh. Ah, ha, takut juga yang kita buka hari-hari kita buka pasang dia ni. Kadang-kadang ha, salah step boleh patah. Okey, dia punya plastik ni. Ah nanti apa just apa scroll -kan semula lah. Ah bagi dia seperti di color eh. Okey. So ah ni saja eh. Saya rasa perkongsian saya untuk kali ni alhamdulillah misi kita kali ni berjaya eh. Ha, kalau tuan-tuan semua uh, ada bermasalah berkenaan dengan apa-apa DIY di rumah boleh komen di bawah. Okey jangan jangan lupa juga eh. Aa, kliklah sikit kan like ke subscribe ke Okey, ah support saya eh. Dari segi nak buat video-video DIY macam ni lah. Uh, Dapat-dapat kita jimat, lagi baik lah. Ah kan. Asyik nak panggil orang je kan. Ah duit ada sekunung pun boleh habis. <laughs> Okey okeylah tuan-tuan semua. Jumpa lagi di next video. Okey jangan lupa like, subscribe dan komen di bawah. Okey bye bye.